Topik pada hari ini ialah gravity. Apakah itu daya gravity? Gravity ialah daya tarikan yang bertindak di antara zarah-zarah yang mempunyai jisim. Gravity menentukan berat sesuatu objek daripada jisimnya. Pada tahun 1687, Isaac Newton menerbitkan gravity Newton. Menurut beliau, semua jisim di alam semesta ini menarik di antara satu sama lain. Dan daya yang bertindak adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim-jisim itu dan berkadar sunsang dengan kuasa dua cara antara jisim-jisim itu.